Jasal Odi Kumar Bajar Kuni Bersama Nur Huda Tidak merobotan Negara Kamu apa anji? Jangan mah tadi tembang. Kolos kamu orang. Anu tadi di dua. Pejan Dodi. Ari. Dodi apa? Dodi di sang. Berapa? Berlodin. Ini ada berapa? Ropeng Buki, Ropeng bersama Ulgaul, Laskar Audo, El Said, mereka akan menghibur nanti malam selepas selesai.